Hai, assalamualaikum guys. Welcome back to Syahiz channel. Kali ini saya akan buat unboxing smartwatch Amazfit T-Rex dan tutorial jam ini. Jom kita tengok design baru datang dengan camo green. Price jam ni anggaran dalam lingkungan 400 lebih hingga 500 lebih. Pada pandangan saya, kalau anda nak beli T-Rex Pro dibandingkan dengan T-Rex ni, tiada beza sangat. Model ni dah kira okey. Ini dia Amazfit T-Rex Camo Green. Ada lagi satu kotak. Jom kita unboxing. Inilah dia Camo Green Amazfit T-Rex. Agak menarik juga tali camo design baru ni. Okey, kita tengok lagi apa yang ada dalam kotak ni. Ini charger. Dan satu lagi buku manual, buku panduan untuk setting jam. Oh, ini stiker dia untuk cover screen. Seterusnya saya akan buat tutorial smartwatch T-Rex. Anda tekan saja button select di bahagian atas kanan. Bila dah keluar QR code, anda scan saja QR code tersebut menggunakan Google Lens ataupun QR code apps. Bila dah keluar macam ni, anda kena install aplikasi ZEPP dan klik di Play Store. Anda boleh klik install apps di Play Store. Okey, selepas anda siap install apps tersebut, seperti biasa anda klik first time sign in. Dekat situ kena masukkan Gmail address dan ciptakan satu password baru. Di phone saya ni dah pernah guna aplikasi ini, jadi saya boleh terus open atau buka apps. Dalam apps ni ada kadar degupan jantung, tekanan darah, oksigen dalam darah, berat dan BMI, rekod aktiviti yang anda akan lakukan nanti dan rekod kalori. Langkah seterusnya, anda klik di bahagian profile dan klik tambah di bahagian peranti atau add peranti. Kemudian klik smartwatch dan sekali lagi anda perlu scan QR code pada skrin jam anda. Scan sama seperti first time anda scan QR code tadi, di sini anda perlu scan sekali lagi. Dalam masa yang sama anda perlu on Bluetooth untuk proses pairing antara phone dan jam. Di sini anda hanya klik yes untuk pair jam. Okey, peranti berjaya diaktifkan. Segala setting smartwatch boleh guna setting dalam aplikasi di phone. Dalam ni ada watch face,
on lock screen, incoming call, alarm dan lain-lain lagi. Saya review sedikit info berkaitan function dalam smartwatch ni. Kalau anda swipe di sebelah kanan ni akan ada status tab. Seterusnya ada pie, heart rate dan workout. Untuk heart rate ni anda perlu pakai jam barulah boleh tengok kadar denyutan jantung. Okey, dalam workout ni ada macam-macam aktiviti seperti outdoor running, walking, outdoor cycling, pool swimming dan lain-lain lagi. Anda boleh tengok lagi dekat sini di bahagian activities, boleh masukkan kalau ada event seperti fun run atau apa-apa, boleh masuk dekat sini. Lagi di sini ada weather dan future weather. Anda boleh tengok info dekat sini untuk satu minggu. Kemudian ada juga music, alarm, event reminder, timer, countdown, found my phone, compass dan setting. Satu lagi info yang saya akan kongsikan iaitu untuk tukar watch face smartwatch T-Red. Anda perlu install aplikasi Notify for MS Fit. Boleh search di Play Store dan type Notify for MS Fit. Okey, inilah aplikasi tersebut. Anda perlu sign in, masukkan tinggi berat, jenis jantina dan terlahir. Okey, seterusnya anda hanya scroll saja ke bawah sampailah jumpa custom watch face. Di bahagian ini anda boleh pilih watch face yang anda kehendaki. Tapi watch face ini ada juga yang tak boleh di custom untuk masuk background picture. Oh, sebelum terlupa, saya akan tunjukkan watch face standard yang ada dalam aplikasi Zap yang tidak boleh di custom background picture-nya. Ini adalah watch face standard yang ada dalam aplikasi Zap. Memang tidak boleh di custom dia punya background picture. Okey, kita kembali ke aplikasi Notify for MS tadi. Saya try pilih watch face yang boleh di custom. Okey, saya try pilih yang ini. Anda scroll saja ke bawah dan klik customize watch face. Pilih foto. Saya pilih logo Adidas. Crop picture ni. Klik potong atau crop di bahagian atas. Sekarang logo Adidas dah masuk dalam watch face. Kemudian klik install. Tunggu watch face siap loading sehingga 100%. Selain itu anda juga boleh masukkan picture family atau picture apa-apa yang anda kehendaki. Okey, siap install watch face. Inilah hasilnya, logo Adidas. Jom tengok hasil watch face logo Adidas dah jadi background dalam smartwatch T-Red.
Terima kasih kerana sudi menonton. Semoga tutorial ini dapat membantu anda dan memberi manfaat. Thank you.